jak kde jste ma? Dilu dilu. Jadi lori. Kau sniper ke tadi? Ha? Kau sniper ke tadi? Ha. Ah, ada miss. Mana? Sniper mana? Tak ada. Mana ada? Mana ada sniper? Yang best tadi? Best tak lagi. Mana budak tu boleh angkat flag gitu babi? Macam mana? Mana dia bantat? Water. Dari kanan, dari kanan, dari kanan, dari kanan. Rumah kanan. Sugi. Eh, tak winter sial. Flag. Flag taken. Rabi lah yang orang main datang ni. Flag returned. Ada? Ada, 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 ada. Okay, tu one. Double kill. Macam gini. Kenapa pilih aku macam gini? Reset. Stop eh. Stop respect eh. Stop respect.
Flag captured. Go, go, go! Player in the hole! Alah, hai. Take up lah. Dekat Nero kita, Nero kita dengan Nero dia. Babi betul tu. Nero dia petang. Satu lagi. Mati. Nero kita. Landed, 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 landed. Lagi ya, London ada lagi. London ada lagi. Mati. Water, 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 water. Water ke? Lagi. Aduh, ni mana tu hit aku tadi. Eh, body kick. Apa ni? Mak yang boleh. Top lah tu. Dulu dua. Eh, Nero dua. Top lah tu. Top dua. Puespilo. Water tu, water tu. Dulu lah. Double kill. Bawa, bawa. Kalau ni dia jeru dia. Ilaha illallah, anak sampah. Dah start tepuk rogi dah. Tok kita dia. Main kelah, main kelah, main kelah. Gas out. Dapat kecil kita kan. Dapat kita landed dia forget. Landed dia forget. Landed dalam tu dah tak mati lagi. Landed tak mati lagi. Landed tak mati lagi. Ultra kill.
Baiklah, Nick.